Dua buah unit mesin silo atau mesin simpanan beras di sebuah kilang beras di Tokai Alostar terbakar kira-kira pukul 9.31 pagi. Penolong pengarah bahagian operasi kebombaan dan penyelamat Jabatan Bomba dan Penyelamat Malaysia Kedah, penguasa kanan Bomba Mahamadul Ehsan Mawad Zain menerusi kenyataannya menjelaskan kedua-dua mesin musnah hampir 50%. Kebakaran dapat dikawal pada jam 10.45 pagi dan tiada kemalangan jiwa dilaporkan.